Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Dan salam sejahtera Berjumpa lagi kita di program Bicara eksklusif yang dibawa langsung Daripada FB Lembaga Museum Negeri Terengganu Terima kasih di atas kesudian tuan tuan Yang bersama-sama kita pada, pada pagi ini Persenjataan alam Melayu. Begitu tajuk yang bakal kita kupas dan bakal kita berkongsi pada pagi ini. Yang memperkatakan tajuk tersebut adalah tidak lain dan tidak bukan. Yang telah bersama-sama kita di talian adalah yang berbahagia Prof. Dr. Abdul Muati alias Zamri Ahmad dari Jabatan Komunikasi fakulti bahasa moden Universiti Putra Malaysia. Prof Dr merupakan satu sosok yang banyak membuat pengumpulan, penyelidikan dan penganalisaan khusus kepada senjata Melayu. Seperti biasa sesi kita akan berjalan selama 45 minit dan diakhiri dengan sesi soal jawab. Tuan-tuan sila tinggalkan soalan-soalan yang tidak dikemukakan Dan kami akan memilih beberapa soalan-soalan yang terbaik Untuk dikemukakan pada Prof. Dr. nanti Jadi saya kira tanpa melengahkan masa Kita menjemput dan silakan. Yang berbahagia Prof. Dr. Abdul Muati Alias Zamri Ahmad Untuk memulakan sesi Dipersilakan Prof Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu <Sess> wassalamu ala rasulillah wa ala alihi sahbihi ajma'in. Rabb ishrhli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yaqulu. Saudara uh, Sabri Muda eh, selaku uh, pengacara pada pagi yang berbahagia ini. Uh, disebab uh, masa kita tak berapa banyak jadi saya akan terus pergi kepada tajuk yang diamanahkan untuk kita berbincang ya. Uh, pada pagi yang berbahagia ini. Uh, tajuk tajuk yang di uh, uh, persetujui uh, dengan uh, penganjur eh, pihak Muzium Negeri Terengganu ialah tentang persenjataan alam Melayu. Eh, persenjataan alam Melayu. Baik, apabila kita bercakap tentang persenjataan dalam Melayu ini, um, ya yang pertama orang tentu akan tanya ya kenapa? Kenapa ada senjata? Ya. Jadi kalau kita lihat kepada empire uh, Melayu dulu-dulu, um, persenjataan ini dikaitkan dengan dua apakah yang pertamanya adalah uh, peluasan empire ya saya kira ini sama dengan mana-mana tamadun pun yang ada di dalam dunia ini. dan yang keduanya adalah uh, uh, untuk uh, pertahanan ya kerana itu adalah merupakan uh, kewajip ya uh, kalau kita nak uh, menegakkan sesuatu empire uh, maka itulah uh, diperlukan ya, persenjataan jadi kalau kita telusuri sejarah um, empayar Melayu dulu-dulu. Eh, uh, sejarah Melayu ini sebenarnya tidak boleh diasingkan daripada sejarah perang. Sama ada perang kerana mempertahankan uh, empayar, mempertahankan wilayah, ataupun berperang untuk meluaskan wilayah. Jadi ada banyak sangat peperangan yang melibatkan uh, um, kerajaan Melayu dulu-dulu. Saya senaraikan beberapa saja di sini sebagai bukti lah. Tapi sebelum daripada ini pun, sebelum daripada apa yang saya senaraikan di sini pun, sebenarnya sudah banyak peperangan-peperangan yang tercatat dalam sejarah kita. Yang pertamanya adalah gangguan Burma dan Thai. Ini abad 15 sampai abad 19. Banyak berlaku peperangan-peperangan di sini. Kemudian perang Melaka dengan Portugis, ini semua kita tahu. Ya, bermula daripada 1511 15 itu sampai lah 1528. Kemudian Perang Johor-Yau dan juga Selangor dengan Belanda. Ini sekitar 1740 sampai 1786. Perang Kedah dengan Thai 1821. Ini November 1821 serangan Thai ke atas Kedah. Yang memulakan siri peperangan selama lebih kurang 20 tahun. Ya, yang disebut sebagai Perang Musuh Bisik kemudian perang dengan Kedah sorry perang Kedah dengan Thai dan dan Inggeris ini gabungan dua kuasa besar pada waktu itu Thai dan juga Inggeris dan uh, prajurit Kedah terpaksa berdepan dengan dua gabungan dengan gabungan dua kuasa ini uh, ini 1826 sampailah 1842 berakhirnya siri perang musuh Bisik tersebut kemudian perang Naning dengan Inggeris 1831 1832 ni Dol Said ya di di Nanning. Kemudian penentangan Pahang terhadap Inggeris 1890-an. Nah, ini yang uh, kita uh, selalu baca ya tentang perjuangan Mat Kilau, Datuk Bahaman dan sebagainya. Uh, ini uh, Pahang dengan Inggeris. Kemudian penentangan Terengganu terhadap Inggeris 1928 gitu. Uh, uh, ini di bawah pimpinan uh, Abdul Rahman Limbung. menentangan Pasir Putih terhadap Inggeris 1915. Ini Tuan Guru Haji Hassan Panglima Munas yang lebih kita kenali sebagai Tok Janggut. Penentangan Mak Saleh di Sabah 1897. Penentangan Syarif Masahur di Sarawak 1855-1861 di penentangan Rosli Dobi di Sarawak 1949. Jadi ada banyak sebenarnya penentangan-penentangan, peperangan-peperangan. Ya. Dan apabila kita sebut peperangan, penentangan sudah tentu uh, kita menggunakan senjata. Jadi apabila kita sebut senjata ni, senjata Melayu ni uh, boleh kita kelompokkan kepada tiga kelompok yang besar iaitu senjata api, senjata tikam ataupun libas dan senjata uh, jarak jauh. Ya kalau senjata api Melayu. Nah, saya uh, nak ambil masa untuk cakap tentang senjata api juga kerana kita perlu mengubah uh, fahaman uh, kebanyakan daripada orang-orang Malaysia lah orang Melayu sendiri yang mengatakan bahawa kita hanya menggunakan senjata tikam senjata libas sahaja dalam peperangan. Banyak kali sangat kita dengar. Ya, termasuklah daripada orang-orang uh, besar. Yang mengatakan bahawa Melaka jatuh dulu ke tangan Portugis 1511 -15 kerana Portugis guna senjata api orang Melayu masa itu orang Melaka menggunakan keris dan lembing saja. Nah, ini adalah merupakan salah faham sebenarnya. Ya. Salah faham sebab dalam peperangan orang Melayu kita tidak menggunakan keris lembing sahaja. Malah dokumen-dokumen sejarah lama, catatan-catatan lama menyatakan dengan jelas bahawa abad 16, abad 15 lagi orang Melayu sudah pun menggunakan senjata api. Jadi bila sebut tentang persenjataan alam Melayu ni, sebenarnya kalau alam Melayu tu uh, luas sangat ya, dia mencakupi Malaysia hari ini, Malaysia dan juga Indonesia, ya, uh, Filipin, uh, uh, bahagian daripada Indochina pun termasuk uh, Kemboja, itu semuanya adalah merupakan alam Melayu. Tetapi uh, Uh, banyak nanti fokus saya adalah kepada negara kita lah kepada Malaysia ataupun tanah Melayu ya dan juga uh, Borneo sana ya yang termasuk di bawah uh, Malaysia tu. Uh, jadi kalau kita sebut tentang senjata api senjata api uh, Tradisional, lah senjata api Melayu uh, dulu ya kita ada meriam nanti saya akan tunjuk gambar-gambar uh, dan juga ilustrasinya kita ada meriam itu sudah menggunakan meriam kemudian yang lebih kecil daripada itu meriam ekor lutung lela rentaka ini agak uh, uh, terkenal juga kalau dalam catatan inggris kadang-kadang dia disebut lentakas ya kemudian kita ada istingar kalau istilah mudahnya uh, istilah mudah ya orang kata uh, senapang ya Uh, tapi dia ada beza tu antara istingga dengan pemuras sebab pemuras pun ada orang kata senapang juga nah uh, kita ada istinggar kita ada pemuras uh, kemudian kita ada terakul terakul ni kalau hari ni senjata uh, pendek yang disebut pistol itulah itu uh, trakul. jadi semua senjata api ini sudah pun digunakan sejak sekian lama ya sejak daripada zaman uh, uh, empire melaka lagi nah, ini contoh meriam uh, meriam ini uh, terdapat di muzi, di di uh, kota Kuala Kedah. Uh, kota Kuala Kedah. Uh, jadi kota Kuala Kedah ni ini adalah merupakan kota pertahanan yang terdapat di uh, muara Sungai Kedah sana. Uh, saya kira ini adalah kota pertahanan silam yang masih lagi intact sampai hari ini. Ya, yang masih lagi uh, wujud uh, sampai hari ini. Jadi maknanya uh, kita boleh pergi tengok. Ini adalah merupakan uh, bukti artefak sejarah. Dan kota ni dilengkapi dengan uh, berpucuk-pucuk ha meriam. Pelbagai saiz, ada yang besar, ada yang kecil. Ya, yang ditunjukkan di sini adalah yang disebut uh, meriam Kuala. Meriam Kuala ni maknanya diletakkan pada tembok kota menghala ke uh, Kuala eh, ke muara tu muara sungai Kedah tu daripada Selat Melaka. Jadi dia menghala ke sana. Dan semasa saya sebut tadi itu peperangan musuh bisik ya. Uh, kapal British ini sebab ini gabungan uh, British dengan uh, Siam mereka memeterai satu perjanjian yang disebut sebagai Persetiaan Bernie pada tahun 1826 Siam akan tolong maaf ya British akan tolong Siam mengawal perairan untuk menghalang prajurit Melayu prajurit Kedah daripada menyerang Siam yang menduduki Kota Kuala Kedah pada waktu itu jadi Siam ni dia dia kepung daripada sebelah darat dan British daripada sebelah laut dan meriam-meriam Kuala ni semasa uh, Kuala Kedah ni masih di bawah uh, Kedah ya sebelum dirampas oleh Siam itu uh, meriam Kuala ni dia punya kekuatan menembak dia sehinggakan kapal-kapal British itu dia tak berani berlabuh uh, dekat dengan uh, darat sebab jangkauan dia boleh sampai jadi ada catatan yang mengatakan bahawa mereka yang berlabuh jauh di tengah Selat Melaka tu sebab jangkauan meriam-meriam Kuala disebut meriam Kuala meriam besar. Ya. yang dalam gambar ni ada nama dia. saya tak pastilah siapa yang bagi nama tetapi dalam catatan ada ditulis meriam katak puru kerana badan dia yang menggerutu ya badan meriam yang menggerutu. Nah ini meriam, di, uh, kota Bukit uh, ini meriam di kota Bukit Melawati. Ini uh, meriam di kota Bukit Melawati. Maknanya uh, kerajaan Selangor uh, lama dulu uh, semasa uh, berpusat uh, kerajaan ini di kota Melawati uh, juga sudah pun menggunakan meriam dan meriam meriam ini diletakkan di uh, tembok kota untuk mempertahankan eh uh, uh, kerajaan mempertahankan kota. Jadi dalam perang Selangor dengan Belanda memang sudah pun menggunakan meriam-meriam ini. Ini sebuah meriam Lela yang kecil uh, lagi uh, kalau banding dengan meriam-meriam yang saya tunjukkan tadi. Uh, yang ini dari Lombok. Nah, kalau kita bercakap tentang alam Melayu ya, ya eh, termasuk juga Lombok. Dan ini adalah merupakan Lela belah ini dibuat daripada uh, apa ni daripada tembaga. Nah ini adalah meriam yang terbesar yang pernah dihasilkan di alam Melayu. Malah ada yang kata ini adalah meriam yang terbesar di Asia Tenggara Ada orang kata. Eh, namanya meriam Seri Patani. Ini awal abad ke-17 tahun 16 lebih begitu. Meriam ini adalah meriam yang dibuat yang digunakan oleh kerajaan Patani. Waktu itu Patani di bawah pemerintahan raja pempuan ya, yang disebut ada beberapa orang raja pempuan itu yang disebut sebagai ratu-ratu Patani ini, ratu pelangi. Ratu pelangi sebab ratu-ratu ini dikenali dengan apa ni nama warna, ratu biru, ratu hijau, itu sebab disebut ratu-ratu pelangi dalam sejarah apa yang saya nak sebut di sini pada waktu itu ada tiga meriam yang terbesar yang dihasilkan oleh apa ni kerajaan Patani dan Sri Patani ini salah satunya dia ada satu lagi Sri Nara kemudian Mahalela itu kecil sikit tiga meriam inilah yang digunakan yang berjaya mengekang serangan Siam ke atas Patani ada catatan yang saya pernah terbaca mengatakan bahawa Meriam-meriam ini digunakan untuk menghalang Siam daripada uh, uh, Merampas eh, Patani ini. Ada 4 kali kalau tak salah saya serangan armada Siam ke atas Patani Semuanya dapat dipatahkan eh, Dengan uh, menggunakan meriam-meriam ini yeah. uh, Tetapi akhirnya uh, Oleh kerana Uh, internal bickering, lah. ada masalah dalaman, bergebut uh, uh, jadi lemah uh, kesultanan Patani itu dan akhirnya um, Siam berjaya mengalah, mengalahkan uh, Patani dan mereka merampas meriam-meriam ini uh, Meriam Sri Nara katanya jatuh ke laut semasa nak dipunggah masuk ke kapal Meriam Mahalela tidak diketahui uh, tak ada catatan ke mana hilangnya sampai hari ini dan meriam seri patani ini berjaya dibawa balik ke bangkok dan diletakkan sampai hari ini diletakkan di hadapan kementerian pertahanan Thailand jadi bolehlah pergi yang sebelah sana tu kerajaan Siam buat satu meriam yang lebih kurang sama besar dengan seri patani untuk menunjukkan bahawa mereka juga mampu membuat meriam yang besar ini satu meriam, sepucuk meriam uh, Melayu yang di hari ini ya, di, diletakkan di hadapan sebuah hospital di Chelsea, uh, di London. Uh, ini sebenarnya adalah meriam yang dibuat di zaman pemerintahan Sultan Sulaiman Shah, uh, Sultan Senggora. Senggora hari ini namanya Songkla lah. Selepas perjanjian selepas serangan Siam itu Siam rampas apa ni Singora dan hingga hari ini Singora ni di selatan Thai berada di bawah pemerintahan Siam ataupun Thailand lah apa yang kita nak lihat di sini adalah ini adalah meriam buatan Melayu ya buatan Melayu yang dibuat khas untuk kerajaan Singora di bawah Sultan Sulaiman Shah. Ya. Ini dibawa balik ke UK sana oleh British. Nah ini meriam yang sama, meriam Melayu Singora ini. Saya nak tunjukkan tulisan pada apa yang dituliskan pada nota ini, notis ini. Dia tulis beras gan Simis. Saimis ini bukan sebab dia buatan siap. Tapi kerana hari ni uh, Singora tu di bawah uh, Siam, di bawah Thailand Dia kata this brass gun made about 1623 Jadi dibuat sekitar 1623 Masihi Maknanya abad 17 lagi, ya, uh, orang Melayu ni dah boleh buat meriam ni Jadi macam mana boleh kata uh, kita duk perang pakai keris dengan lembing semata-mata dibuat, made about 1623 at Singora in Siam and captured by the uh, Burmans uh, Ayutthaya in 1767. Jadi Meriam ni uh, dirampas oleh Burma dalam Perang Burma dengan Ayutthaya yeah. uh, Kemudian British ni apabila mereka mengalahkan Burma dalam Perang British Burma 1885-1887. Mereka rampas meriam ini. Ya. Dia bawa balik ke sana. Jadi meriam ni sebenarnya meriam Melayu. Bukan meriam Siam. Ya. Ini tulisan ataupun inskripsi pada badan meriam itu. Ya. Dalam tulisan Jawi, ya, campur ada bahasa Arab di atasnya itu. Kemudian bahasa Melayu ya, pun ada juga. Jadi ini sebagai bukti bahawa meriam ini ya, adalah meriam Melayu Sebab inskripsi tulisan jawi Melayu itu. Ini satu lagi meriam Yang ini digunakan uh, di Sarawak Dan Dalam penentangan terhadap apa ni Brooks ya di, di Sarawak itu disebut meriam bujang sambung bujang sambung kerana kalau kita perhatikan nampak jelas dengan mata kasar pun meriam ini meriam yang disambung dia disambung dibuat eh ditempa gitu disambung ya eh? badan meriam itu disambung jadi meriam bujang sambung dan ini adalah merupakan uh, inskripsi uh, wafak eh? ataupun azimat rajah mm, di badan meriam bujang sambung tu eh? ya ini satu ciri lagi untuk membuktikan bahawa memang meriam tersebut adalah meriam buatan uh, orang Melayu. Ya. Ini di Sarawak. Kemudian meriam Eko Lutong. ini salah satu contohnya. Roda tu buatan baru lah. Roda dan tempat letak tu sebenarnya buatan baru. Eh, tetapi meriam itu sendiri, meriam Eko Lutong tu itu adalah merupakan meriam lama dan uh, ekor lutung tu itu ya, kalau kita lihat cangkuk di belakangnya itu itu berbentuk seolah-olah bentuk ekor lutung. Jadi itu sebabnya dikatakan meriam ekor lutung. Ya, jadi dengan adanya cangkuk itu yang pertama ia mudah dibawa. Hmm, dibawa ke sana kemari sebab meriam-meriam kecil ini sebenarnya adalah meriam mudah alih. jadi berbanding dengan meriam barat yang memang kalibernya besar, meriamnya besar. Yang sistem daripada meriam itu tak tak boleh nak dialih. Ha nah, jadi ke kemahiran orang Melayu pada waktu itu membuat uh, senjata api jenis meriam lela, rentaka ni yang yang uh, kecil ya uh, dan kemudian dengan satu paksi itu apabila dipacakkan diletakkan pada tempatnya sama ada di pelebas kapal di atas perahu ataupun di di apa ni tembok Uh, kota. Ia mudah dialih. Kalau itu sebabnya apabila uh, British datang, dia lihat meriam-meriam dah dia panggil swivel gun. Uh, uh, senjata mudah alih, senjata mudah pusing. Jadi dia boleh pusing-pusing ya. Sama ada untuk uh, apa uh, aim nah uh, tempat ataupun sasaran ya. ataupun juga untuk uh, memudahkan uh, ya ia alih-alihkan kalau nak maju ke depan lagi pun mudah dibawa kalau nak retreat nak berundur pun mudah dibawa. Ah jadi ekolotong ni satu satu ciptaan sebenarnya yang memudahkan lagi. Senjata jenis ini untuk dibawa ada yang kata ianya digunakan untuk tenang untuk aim dan juga ada pula yang mengatakan bahawa ekolotong itu memudahkan meriam ini disangkut sama ada di di apa ni tahan uh, pokok ataupun juga di pelebas uh, kapal. Uh, ini lela. ini lela. Lela ini dibuat dengan tembaga dan uh, orang Melayu dulu dia buat dengan tembaga uh, sebab tembaga ini satu bahan yang begitu tahan lasak dan tidak mudah karat jadi di muzium warisan Melayu tu ada kita ada selaras uh, lela ni uh, yang uh, menurut sejarahnya pernah digunakan dalam perang dan jatuh ke, ke dalam air ke dalam uh, sungai terendam begitu lama dan apabila diambil keluar ianya masih lagi dalam keadaan asal maknanya dia tidak karat sebab uh, tembaga dia dia susah karat eh tahalasa dan apa yang saya nak tunjukkan di sini ialah motif pucuk rebung pada Leila. Motif pucuk rebung ini sebagai bukti bahawa ianya adalah merupakan hasil ciptaan apa ni orang Melayu. sebab ini adalah motif motif Melayu sebenarnya pucuk rebung. Ha, tak ada tamadun lain yang menggunakan pucuk ubung ini sebagai uh, motif ha, Ini satu lagi uh, contoh, yang ini saya ambil daripada uh, internet lah. uh, uh, Meriam lela ini dan kita tengok motif pucuk ubung. pucuk ubung Ada pucuk ubung di sini, ada kuda laut yeah. Yang ini untuk memudahkan uh, senjata ini dialih sebenarnya yeah. Nah, ini satu lagi contoh uh, meriam lela buatan Melayu uh, dengan uh, uh, paksi ini yang saya katakan tadi apabila paksi ini uh, uh, dia ada sendi ya yang hidup jadi bukan hanya paksi ini boleh dipusing kiri kanan tapi juga boleh uh, dilaraskan dengan mudah uh, untuk menembak atas ataupun bawah. Uh, ini menjadikan swivel gun ataupun meriam mudah alih ini begitu mudah dikendalikan mudah disasarkan ke arah sasaran Nah ini adalah merupakan satu inovasi sebenarnya yang dibuat oleh orang Melayu dulu ini rentaka rentaka ini dia lebih kurang sama dengan lela tapi buatannya itu daripada besi daripada besi jadi cuba kita fikirkan macam mana agaknya orang dulu apa teknologi mereka pakai untuk menempa besi ya untuk dijadikan meriam yang besar macam ni ini adalah sebuah satu sepucuk meriam Lela ni yang uh, digunakan oleh kerajaan Kedah Silam. Ini zaman Sultan Ahmad Tajuddin kedua semasa perang musuh Besi uh, jadi kita tengok ya bahannya ni daripada besi. Ya. Uh, fokus kepada kepada meriam ni saja ya sebab uh, tempat letak ni tapak ni dan juga roda ni ni ini buatan baru ya. Uh, hari ini uh, meriam Leila ni boleh dilihat di muzium uh, Lamin di di, di uh, Kedah Dialostar. Ah eh, muzium apa ni? Muzium Diraja. Uh, ini adalah uh, uh, lambang negeri Kedah Lama. Uh, di zaman uh, Sultan uh, Ahmad Tajuddin kedua tu uh, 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 lambang harimau menerkam ini adalah merupakan uh, lambang uh, kerajaan. Uh, lambang negara maksud itu Kedah belum disebut negeri Kedah ya. Negeri Kedah ni selepas 1957. Sebelum daripada itu disebut negara Kedah. Dia sebuah negara, wujud sebagai sebuah negara, sebuah entiti sendiri, sebuah kingdom ya, sebuah kerajaan sendiri. Dan bendera benderanya pun adalah bendera harimau menerkam. Ya. hanya ditukar kepada bentuk apa ni padi dan dan juga simbol padi dan juga perisai itu oleh Sultan Abdul Hamid Eh, jadi bulu itu lambang harimau menekam. Jadi semasa perang musuh bisik, nah inilah senjata yang antara senjata yang digunakan. Ada banyak lagi lah tentunya. Ini gambar yang saya ambil untuk menunjukkan betapa kita kerajaan Melayu dulu dulu mempunyai begitu banyak senjata api. Ini. Lela rentaka ni adalah merupakan senjata biasa. Nah, ini gambar lama yang diambil oleh British. Untuk membuktikan bahawa pada waktu itu Kerajaan-kerajaan Melayu ini sudah pun menggunakan begitu banyak senjata api yeah. Catatan yang ditulis uh, sendiri oleh uh, Edward Monckton dalam tahun 1772 Edward Monckton ini 1772, dia datang uh, uh, Ke uh, Semenanjung inilah yeah. Dia datang ke Semenanjung, uh, khususnya ke Kedah. Dan saya difahamkan catatan ini ditulis semasa Edward Monckton ini melawat ke Perlis pada waktu itu. Perlis ni satu wilayah di bawah Kedah ya kalau pada tahun 1772 itu masih lagi wilayah yang berada di bawah Kedah. Ya belum belum dipisahkan lagi. Jadi masa melawat ke Kedah, melawat ke Perlis itu, beliau melihat betapa banyaknya senjata api yang disimpan oleh Sultan-Sultan Melayu pada waktu itu. Jadi beliau menulis ke India, ke Governor India, Governor British di India. India sudah pun berada di bawah jajahan British pada waktu itu. Nah ini tulisan beliau. Ya. Dia kata the king of Kedah and all the Malay kings. Sultan Kedah dan sultan-sultan Melayu, raja-raja Melayu lain have got guns. Ada simpanan senjata api. Enough to drive all the Europeans out of India. Cukup untuk menghalau keluar penjajah Eropah ni daripada India. If they know how to make use of them. Sekiranya mereka tahu uh, uh, memanfaatkan senjata-senjata uh, tersebut, nah, tapi kita pun tahu dalam sejarah kita bukannya guna senjata ini untuk uh, segi halau orang, uh, kita menggunakan senjata ini untuk mempertahankan uh, wilayah kita. Nah, yang ini adalah sebuah meriam lama, meriam isian belakang ataupun bridge loading kebanyakan yang kita tengok ya yang saya tunjukkan tadi pun kesemuanya sebenarnya adalah merupakan front loading apa ni canon ataupun disebut sebagai meriam lantak lantak tu maknanya diisi si peluru daripada depan ya si belerang daripada depan kemudian diisi si peluru daripada depan juga ya kemudian dicucuhlah tapi selain daripada front loading meriam isian depan ni orang Melayu juga sudah pun mencipta meriam isian belakang ataupun bridge loading maknanya meriam ni dia tak payah isi peluru daripada daripada depan lagi dah dimasukkan daripada belakang dan kemudian ya, eh, di tutup ataupun diperkuatkan dengan penutupnya itu. Nah, meriam ini sebenarnya walaupun di sini ditunjukkan ini adalah abad yang ke-17 tahun 16 lebih ya, sebenarnya Uh, kerajaan Majapahit. Ya, kerajaan uh, Jawa, kerajaan Majapahit ni, ya di alam Melayu juga. Sudah pun mula menggunakan meriam ini selepas mereka berjaya mempertahankan Majapahit daripada serangan Jenghis Khan. Ah uh, jadi Jenghis Khan ini dia datang juga, dia bawa senjata ni. Ya, uh, bridge loading ini. Kemudian uh, oleh sebab uh, dia tak berjaya nak nak menjajah dan merampas Majapahit, menjatuhkan Majapahit pada waktu itu. Jadi dalam peperangan itu Majapahit menang dan Majapahit merampas meriam-meriam mereka ini dan kemudiannya meniru, ya, membuat improvisasi kali tapi teknologi asalnya itu diambil daripada uh, Mongol, Mongolia. Ya. Nah, jadi ini uh, meriam di belakang. Ya. yang ini saya tak tak pernah jumpa di Malaysia lah tapi gambar ini sebenarnya daripada muzium uh, museum di Jakarta di Indonesia dan di Bali pun ada di Bali pun ada jadi siapa yang berminat lagi boleh baca secara lebih uh, mendalam ada buku yang uh, bertajuk Meriam dalam sejarah dan kebudayaan Melayu Nusantara ini buku ditulis oleh Sudir Osman Muhammad Yatim dan Muhammad Zamri Malik jadi saudara-saudari yang berminat bacalah carilah buku ni buku terbitan apa ni Jabatan Museum beli dan baca untuk membuktikan bahawa kerajaan dulu-dulu kerajaan Melayu dulu-dulu orang Melayu dulu bukan hanya berperang dengan apa ni meriam dengan lembing dan keris saja selain daripada meriam maknanya yang kaliber besar-besar tadi tu kita juga sudah pun ada istinggar. Istinggar. Jadi yang ditunjukkan di sini adalah istinggar Melayu. Dalam catatan ada dua. Yang satu dalam bahasa Inggeris yang disebut Melakan Mal Masket. Melakan Masket ni maknanya istinggar buatan Melaka, orang Melaka. Bila disebut melakan masket, sudah pastilah ianya merupakan senjata yang di buat di zaman kerajaan ataupun kesultanan Melaka. Kalau tidak dah tentu orang putih dia tak akan panggil namanya Malakan Masjid. Selepas daripada kejatuhan Kota Melaka dan juga Pelabahan Melaka kepada Portugis pada tahun 1511 itu. Istinga yang dibuat selepas daripada itulah dikenali dengan Melay Masjid. Melay Masjid. Jadi teknologi uh, bidiknya itu, teknologi bedilnya itu Menggunakan apa yang disebut sebagai kancing sumbu ataupun matchlock uh, Matchlock uh, Ini kancing sumbu uh, Matchlock Ada uh, Muzium Warisan Melayu UPM beli balik daripada Netherlands itu uh, uh, Itu Malay musket ya, Abad ke-17 maknanya digunakan dalam abad ke-16 lebih, ha, ini dia Ya Inilah istingga kancing sumbu di Muzium Warisan Melayu UPM. ini yang dikatakan sumbu ni. Ini sumbu. Tapi ini ini dah ini untuk tujuan apa nak? pameran ya. kita letakkan di sini sumbu yang diperbuat daripada tali. Ini mungkin tali benang. Tapi kalau kita baca catatan asal, sumbu asal itu dipintal daripada sabut. Tali sabut ya. Kemudian direndam dalam sendawa supaya apabila dicucuh api dia tak akan padam di pertengahan. Jadi apabila dinyalakan di sini dicucuh api dia akan apa ni perlahan-lahan sampailah ke dapur dapur bedil. Jadi ini teknologinya. Jadi dikatakan semasa Portugis datang, mereka merampas banyak pucuk istinga ini dan kemudian ada yang kata dijual, ada yang kata dihadiahkan kepada Jepun 6 atau 7 laras. Jadi apabila Jepun dapat 6 atau 7 laras ini, daripada inilah mereka menghasilkan istinga Tanaka Shema Jadi boleh baca Bagaimana Teknologi senjata istinga orang Melayu dulu Ini satu lagi contoh Orang Melayu kita ni Dia buat apa pun Biasanya dia sukakan nilai estetik Jadi kalau kita lihat Mekanisme bedil Ini pun diukir halus Ini daripada tembaga Ini lagi untuk menunjukkan betapa cantiknya istinga-istinga Melayu silam. Selain daripada itu kita juga guna pemuras. Pemuras ni pun sama. Ini pun kalau kita lihat masih lagi menggunakan matchlock ataupun sumbu, kancing sumbu di sini. Nah, beza pemuras dengan istinga tadi. Pemuras ni biasanya laras dia lebih pendek dan dia bentuk macam loceng. Dia bentuk macam loceng. Jadi ini lebih popular digunakan di atas kapal. Di atas kapal. Kali-kali kerana bentuknya yang pendek dan sebagainya. Dan ada yang saya pernah baca. Dia kata tengok keadaan lah kalau kadang-kadang apabila peluru dah habis dia orang masukkan macam-macam dalam ni. Batu jala, batu ataupun dipecahkan kaca masukkan dalam ni untuk ditembak dan sebab itu ada yang kata saya tak pasti ya ada yang kata uh, daripada pemuras inilah sebenarnya uh, menjadi apa ni uh, pamgan ataupun uh, shotgun saya tak pastilah yang itu ada orang kata Nah ini pemuras uh, contoh lagi pemuras Melayu dan juga karga pemuras Melayu dan karga ni karga ni ni, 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 ni tempat simpanan dia punya uh, apa ni a uh, uh, Belang hitam tu dan juga peluru ni lah. Yang ini digunakan sebagai satu peralatan, satu satu alat kebesaran hingga hari ini ya oleh Kesultanan Melayu Brunei. Jadi kalau ada perarakan alat-alat kebesaran di Raja, maka pemuras ini salah satu yang dibawa keluar oleh seorang Panglima dalam perarakan di Brunei dan ah uh, pemuras ini telah pun wujud eh sejak daripada zaman kesultanan uh, Melayu silam lagi. Jadi di Brunei dikekalkan sampai hari ini. Ya. Eh, ini pemuras. Dalam bahasa Inggeris ini disebut Belanda bas. Ah, ini ini yang saya contoh. Ya, eh, pemuras sebagai salah satu alat kebesaran di Raja Brunei. Jadi Panglima dia ni uh, dibawa eh uh, pemuras tadi. Ya, eh, dan ini kaga yang di di uh, gantung di kadang dia. Ah, ini trakul. dan Trukol ini sudah pun menggunakan teknologi uh, kancing batu api. Uh, ataupun uh, flintlock. Flintlock ini adalah merupakan teknologi selepas uh, kancing sumbu. Kancing sumbu kemudiannya didapati ada kelemahan. Umpamanya sumbu itu kalau hari hujan kena air ataupun di atas kapal dan sebagainya, kadang-kadang dia susah nak menyala kan dia mati tak sempat nak meletup tak sempat nak tembak. Jadi oleh sebab itu eh kemudiannya berevolusilah daripada kancing sumbu itu menjadi kancing batu api ataupun flintlock menggunakan batu api. Jadi tak guna sumbu lagi dah. Guna batu api dan batu api yang menghentak di apa ni di sini eh menyebabkan spark Percikan batu api itulah yang akan membakar serbuk belerang hitam tu di luar ni dan masuk sampai ke dalam sepaknya dalam dapur bedil kemudiannya menyebabkan letusan yang menolak keluar peluru peluru bedil jadi ini ini terakul atau tarkul ya nah kita kena faham ya bahawa senjata api ini apabila kita gunakan kita kena masukkan belerang dulu kemudian kita masukkan peluru kemudian kita apabila masukkan belerang tadi kita lantak dia eh? supaya dia lebih lebih padat eh? kemudian kita masukkan peluru dan kita tolak eh? supaya dia rapat betul ke tempat dapur dia tu kemudian kita tembak sebutir so, peluru akan keluar kemudian kalau kita nak isi semula dia mengambil masa jadi itulah antara sebab kenapa pada waktu itu, walaupun sudah ada senjata api Senjata api ini boleh digunakan untuk menembak atau menghalang musuh daripada jauh Jadi lepas daripada itu mereka letakkan ke tepi dan mereka menggunakan senjata lain Dan orang dulu dia dia akan lawan secara berdepan Jadi selepas senjata api, mungkin kalau di alam Melayu ini dia akan gunakan lembing Dia lontar lembing dan sebagainya kalau itu pun uh, sudah uh, digunakan musuh masih lagi datang dekat a uh, barulah dikeluarkan senjata libas. Senjata libas pun dah dah apa ni uh, patah ke ataupun ya eh, terbelanting ke apa ke uh, barulah uh, short range combat uh, ataupun close combat. Uh, close combat ini uh, musuh datang masuk rapat a uh, barulah digunakan tres jadi keris lembing masih digunakan tetapi sparingly bersama dengan senjata api. Maka kalau katalah orang dulu tu menggunakan keris lembing sahaja, itu tak betul. Ya? Nanti kita tengok. Cuba lihat. Ini seorang pahlawan Melayu yang nak ke Medan. Cuba lihat apa yang dia bawa. Ya? Dia ada istinggar di sini. Ini senjata api. Di belakang dia itu sundang. Ini senjata libas. Tundang ni panjang macam pedang juga, senjata libas. Kemudian di pinggang ni ada apa? Ada keris. Ini yang kita nampak lah. Yang kita tak nampak, kadang ada kerambit lagi ya, yang disembunyikan. Jadi seorang pahlawan Melayu dulu, prajurit Melayu, kalau dia nak ke Medan, dia tak bawa satu je senjata. Biasanya beginilah yang dibawa. Ya. Ah ini gambar yang kita ambil yang ini saya yakin diambil oleh Belanda ya sebab dipaparkan di sini adalah pejuang-pejuang Aceh. Aceh lama perang dengan Belanda dan Belanda hanya berjaya menawan kawasan kalau hari ini kita pergi ke Bandar Aceh kawasan istana itu saja yang dijadikan kantor kantor Belanda. Lebih kurang satu dua batu persegi buat Aceh tak pernah jatuh seluruhnya ke Belanda sebab perjuangan orang Aceh ni. Eh? Resisten daripada orang Aceh ni. Perangan yang cukup panjang. Dan cuba lihat pejuang-pejuang Aceh ni. Sama dengan pahlawan Melayu tadi. Eh? Dia ada, ini, ini pemuras. Eh. Yang ini istinggal. Eh. Dia ada pemuras. Ini pun orang ni pun buat pemuras. Kemudian kita tengok. Dia ada senjata libas. Yang ini pun ada senjata libas di pinggangnya. Eh kemudian ini rencong rencong Aceh rencong ni senjata pendek dia pedang yang ini pun orang ni pun buat pedang jadi ini ini yang yang kita nak kena fahamnya bahawa orang dulu dia menggunakan senjata api ya, bersama dengan senjata-senjata tikam senjata libas lain. Ini lagi gambar pedang-pedang Aceh. Ya, pedang pujang Aceh. Tengok dia menggunakan pemuras ya, ya ini pemuras lagi pemuras kemudian ada maknanya orang ni ya memegang pemuras kemudian ada di pinggangnya itu dan dia punya pedang ya nah ini ada ini mungkin lela atau perentaka. tak jelas tapi adalah merupakan meriam kecil itu ini lebih jelas lagi ya mereka menggunakan uh, senjata pemuras ini kemudian eh ada ini mungkin sikin dapat ya pedang orang Aceh ada lembing begitu kemudian dan untuk membuktikan bahawa orang Melayu ni menggunakan ataupun improvise lah senjata api dia tu kita ada kitab ilmu bedil dalam kitab ilmu bedil ini dicatatkan dengan jelas ya Bukan hanya cara membuat, tapi juga ya, cara menggunakan senjata api tersebut Kemudian dalam manuskrip, petua Menembak Ini macam manual Diceritakan dalam manuskrip ini, cara nak menembak Malah ada jampi mentera yang dibaca ya, untuk menembak dengan tepat Ini mentera menembak abad ke-17 jadi yang berminat ya cari buku ni dan bacalah peluru petunang sebab ini dalam terdesan uh, rumi eh, menggunakan bahasa Melayu sekarang ni mudah nak faham buku ni terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka di selenggarakan ditulis oleh Isam Ahmad uh, yang ini saya nak tunjuk sebab saya ada 45 minit saja uh, Masa pun dia tak cukup uh, yang ini yang saya ambil catatan daripada uh, portugis Ya, catatan yang dibuat oleh Alfonso de Albuquerque sendiri, tapi kemudian ini diterjemahkan dalam bahasa Inggrislah catatan asal itu dalam bahasa Portugis ya. dia kata Some Muslims, ya, Muslim itu maknanya dia merujuk kepada orang Melayu Melaka pada waktu itu. Some Muslims who were taking refuge in the town some distance away began sniping at the Portuguese with muskets. Ini Albuquerque yang tulis. Ini bukan orang kita tulis kalau tak percaya. Ha. Ini dia tulis bahawa ya pejuang-pejuang Melaka pada waktu itu menggunakan masket, menggunakan istinggar untuk menembak ha, Portugis. Jadi janganlah kata orang Melaka guna keris lembing aja. Since the Portuguese had a number of wounded men, and the sun was very hot. The governor ordered a retreat in the ship's boats to the fleet. Jadi dia kata ramai Portugis, ya, tentera Portugis yang kena tembak, cedera. Lepas tu panas pula tu. Jadi governor, governor ni merujuk kepada Albu Kaki. Ya, mengarahkan supaya mereka berundur ke kapal yang menunggu di, di tengah laut. Ya. Ini satu lagi yang saya tulis di sini. Okay. Dia kata, in the fury of the battle, Antonio di Abreu. Antonio di Abreu ni salah seorang daripada uh, tentera um, Portugis. Uh, dia ni datang uh, 1909 dengan Lopez de Sequeira. Lagi. Uh, dan uh, dia ni antara kalau tak salah 9 orang yang ditangkap pada 1509 itu yang menyebabkan dua tahun kemudian 1511 Al-Bukhari datang sebenarnya datang asalnya untuk mengambil balik sembilan orang dia yang dipenjarakan di dalam kota Melaka tu. Jadi dia kata Antonio di Ebru was wounded in the jaw by a musket shot losing many of his teeth and part of his jaw bone So much so that even after his recovery, his jaw was somewhat displaced. Dia kata, orang Melaka ni dah ada sniper eh, tembak Antonio Diabru ni, kena dia punya uh, rahang dia. Gigi dia hilang. Uh, beberapa uh, batang dan uh, sebahagian daripada dia punya rahang itu uh, begitu teruk, uh, cedera, kena tembakan itu sehingga eh uh, lepas dah sembuh pun uh, ada kesan ya, uh, dia punya rahang tu sengit uh. ya yeah. dan ada lagi lah uh, kalau kita baca uh, catatan ini uh, yang ini yang dikatakan of the artillery artillery uh, uh, apa ni uh, kerajaan Melaka pada waktu itu uh, of the artillery uh, artillery ini merujuk kepada Moyam-Moyam ataupun senjata api. 3,000 pieces were found. 3,000 um, senjata api dijumpai daripada 8,000. Jadi maknanya catatan Portugis mengatakan orang Melaka waktu itu sudah ada 8,000 uh, laras senjata api pelbagai jenis, pelbagai saiz 3,000 mereka ambil mereka curi ya. Yeah. Nah ini yang saya, saya paparkan di sini sengaja saya paparkan untuk membuktikan bahawa apabila kita bercakap tentang persenjataan alam Melayu, ya jangan sesekali kita anggap bahawa kerajaan itu primitif sangat. Kerana pada waktu itu sudah ada inovasi-inovasi persenjataan yang setanding. Dalam catatan Abu Kaki sendiri, dia mengatakan bahawa melakan masket ini, masket orang Melaka, istimewa Melaka itu, dari segi kualitinya lebih baik. ini ini orang orang portugis dia mengaku sendiri lebih baik daripada istinga portugis. Malah dia kata melakan masket ini setanding dengan senjata api orang Melaka ni. Setanding dengan uh, yang dibuat oleh Jerman pada waktu itu. Ya. yang ini saya nak tunjukkan ni Meriam Kuala dan Meriam Kota di Kota Kuala Kedah. Ini lakaran Kota Kuala Kedah ni yang diambil daripada lakaran uh, siam. Yang hitam-hitam ni ini adalah merupakan kedudukan uh, meriam. Uh, meriam Kuala adalah meriam meriam besar yang menghala ke Kuala. Manakala meriam Kota adalah meriam yang lebih kecil. Nah, uh, biasanya yang macam kita tengok tadi lah yang ada gambar, yang ada simbol uh, apa ni uh, Harimau Menerkam tu. Itu diletakkan di kota, di, di, di tembok kota. Sebab tu namanya meriam kota. Yang besar meriam kuala untuk tembak jauh ke muara untuk melindungi kota Kuala Kedah. Sebab kota ni adalah merupakan pintu masuk. Kalau kota ni jatuh, maka musuh dengan mudah dapat masuk ke negeri Kedah melalui masa itu jalan sungai. Jalan sungai. Ini dibesarkan untuk menunjukkan kedudukan meriam Kuala yang besar tu. ini kalau kita pergi hari ini, nah inilah dia meriam, meriam besar yang menghala ke Kuala. Ya. Kota ni kebal sebenarnya sebab tembok ni saja. Ya, ini lebih daripada 10 kaki ni. Dia punya ketebalan. Ya. Di sini tembok batu, di sini tembok batu, tengah ini diisi dengan tanah. Jadi begitu kuat. Begitu kukuh. Selain daripada kota, meriam-meriam yang diletakkan di kota, oleh sebab orang dulu berperang menggunakan kapal ya, kapal ini sebagai apa ni kenderaan perang kalau di laut Maka meriam-meriam, uh, ini yang lebih kecil lah, uh, pada waktu itu sebab kapalnya pun kalau kita tengok uh, Ini kapal-kapal kecil ya eh. hmm. Ada yang sebut ini sebagai bukan kapal dia kata perahu perang pun Tapi oleh sebab dia ada layar mungkin kita panggil kapal Jadi lela dipasang pada kapal ini, ini adalah daripada ilustrasi Spanyol uh, Ini adalah kapal Melayu yang dipasang dengan dengan uh, lela uh, tu boleh nampak tu okay ini ada tiga laras. Satu, dua, tiga. Eh, satu ini dari atas. ya. Satu, dua, tiga. Jadi kapal-kapal Melayu pun dilengkapkan dengan senjata api. Dengan lela. ini satu lagi. Eh, kalau kita tengok. Ya, di belakang ni ada dua. Eh, ini di di sebelah kiri. satu, dua. Sebelah kanan. Ini satu. Ya, dan depan ini ada lagi dua. Ya, ini adalah merupakan uh, kapal perang. Ya, orang dulu. Jadi selain daripada senjata api tadi, kita juga ada senjata-senjata yang saya yakin saudara-saudari pernah dengar yaitu lah, iaitu senjata jarak jauh. Panah, lembing, tombak. Ya, ini sudah uh, pun biasa kita dengar dan gambar-gambarnya pun boleh dilihat lah. Saya nak lajukan. Kemudian kita ada senjata tikam ataupun senjata libas. Ya, ini untuk yang saya katakan tadi, close combat apabila datang dekat lagi sama ada kita gunakan keris, pisau, pisau pun ada banyak jenis, pisau wali, pisau sona udang, ya. kemudian kita ada badik, orang Melayu ada badik, tumbuk lada, kerambit, ya. yang panjang lagi itu pedang ataupun sundang, golok, parang, ha. ini contoh saya lajukan, ini, adalah badik, badik berlurah, ini tumbuk lada, ha. ini sundang, ini sundang, ya. sundang, ada sundang uh, uh, sundang Johor ya sundang Muar ya ada sundang Terengganu ada sundang Patani. ada sundang Moro ya. yang Moro tu yang di selatan Thailand. Ini pedang buaya berenang ini pedang Melayu ya begitu mudah digunakan flexible ya. begitu popular kemudian keris ya saya rasa ini barangkali dalam kesempatan lainlah sebab masa kita pun dah cukup ini contoh Keris ini begitu cantik sekali. Keris ini dirampas Belanda dan hari ini boleh dilihat di Tropen Museum di Belanda. Begitu halus buatan orang Melayu. Ini adalah ukiran pada hulu keris. Dan keris-keris di alam Melayu ini, khususnya keris di Sunanjung pun kalau kita tengok, dia ada perbezaan-perbezaan sedikit sebanyak mengikut negeri begitu juga di seluruh alam Melayu walaupun ada keris ya, tapi tak sama bentuk rupanya bilahnya lebih kuranglah sama ada lurus ataupun berlub ha, tapi eh, dia punya pakaian pakaian tu merujuk kepada hulu sarung itu berbeza-beza sedikit banyak mengikut uh, apa ni mengikut uh, wilayah ha, itu sudah sudah biasa sebab alam Melayu ini terlalu luas ha, macam batik kita pun motifnya berbeza-beza eh, ikut wilayah eh. Tadi saudara Sabri, saya ingat masa dah cukup. Saya mohon untuk berhenti di sini dulu. Sebab masa pun dah hampir jam 11 dah. Jadi yang mana yang tak sempat kita bincangkan tu, insyaAllah kita boleh bincangkan pada waktu lain. Ataupun boleh cari penceramah-penceramah lain yang juga merupakan pakar-pakar dalam persenjataan Melayu silam ini. Kalau ada salah silap, saya mohon maaf banyak-banyak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sukahkan balik kepada Cik Sabri. Baik, baik. Uh, terima, kasih, uh, terima kasih yang berbahagia Bahagia, prof. prof. Demikian tadi jadi, kupasan, kupasan dan perkongsian, dan perkongsian maklumat, maklumat yang telah disampaikan oleh berbagai prof. Terlalu, terlalu maklumat banyak maklumat yang dikongsi. Yang Semoga ia menjadi pencetus, pencetus, pencetus kepada pengkaji, pengkaji dan peminat-peminat peminat-peminat sejarah melayu, melayu ini untuk meneruskan kajian dalam menggali aspek-aspek keunikan kearifan tempatan, tempatan bangsa. bangsa. Baik, tuan-tuan, sebagaimana yang yang kita, yang, kita janjikan, yang kita janjikan, kita ke sesi, sesi untuk, untuk uh, soal jawab. jawab eh. ada, ada beberapa soalan yang kita akan kemukakan di sini yang datangnya daripada penonton-penonton kita. kita. Baik, Prof, kita mulakan dengan soalan yang pertama. soalan pertamanya so, Prof, Prof berdasarkan yeah. pada reka bentuk senjata senjata, senjata, api, senjata api seperti istinga, trako dan lain-lain apakah, apakah bentuk senjata ini secara mutlaknya mutlak dicipta oleh orang-orang Melayu atau ditiru atau didapatkan okay, daripada luar uh, uh, mungkin tuan boleh ulaskan Okey, um, Sebenarnya kita tak tak berani nak mengatakan bahawa uh, senjata uh, kalau tadi tu disebut apa ni istinga dan sebagainya itu kan, kita tak berani nak katakan bahawa ianya dicipta oleh orang Melayu, tetapi teknologi itu uh, uh, ada uh, di di apa ni uh, di alam Melayu lah maknanya. Uh, macam mana dia masuk, siapa yang bawa masuk, asal usul daripada mana, kita tak pasti. Walaupun ada saya dengar orang kata uh, mungkin kita tiru daripada China. Saya tak pasti sebab tak ada rekod yang mengatakan kita tiru daripada China. Walaupun memang ada catatan yang mengatakan bahawa uh, apa ni serbuk uh, belerang itu uh, di, di, di apa ni mulakan oleh orang China lah. Dia buat mercun. Sebenarnya dulu-dulu sebuah so, bunga api tu dia digunakan oleh orang Cina eh, untuk buat mercun sebab dia nak halau uh, ni kepercayaan dia orang ya Cina kuno ni uh, dia nak halau naga kononnya naga itu nak telan bulan uh, jadi dia buat uh, uh, mercun itu untuk buat bunyi bising supaya naga tu terkejut tak jadi telan bulan lah yeah, yeah. Uh, ya jadi kita tak tak pasti ya, betul ke kita ambil daripada China dan ada pula orang kata oh teknologi meriam ni pun kita ambil daripada daripada apa ni a Uthmaniyah ya Turki ya kerana kerajaan Uthmaniyah Turki pada waktu itu begitu akrab dengan kerajaan-kerajaan Melayu Islam ya awal dulu jadi masih diperdebatkan sebenarnya sekarang, ni. sehingga sekarang ni pun masih diperdebatkan oleh pengkaji-pengkaji. Oleh sebab itu agak terlalu awal lah kalau saya nak buat kesimpulan bahawa uh, teknologi meriam ni kita ambil daripada daripada satu-satu uh, uh, kerajaan. Tapi yang saya tunjuk tadi tu, meriam yang besar tu, yang petani yang besar tu kan, uh, seri petani tu, kalau catatan uh, Nanti saya. catatan daripada ah uh, Patani sendiri meriam itu dibina oleh uh, seorang uh, Cina Muslim yang pada waktu itu tinggal di di Patani. Ah jadi itu uh, yang buat tu. Uh, kalau tak salah dia orang dalam catatan tu ditulis ah uh, Tok Tok Pakiam bagapak. Dan ada yang kata namanya Ahkiam nama namanya Akhyam ah tapi dia itu Cina yang beragama Islam. Ah di Patani. Itu Meriam Seri Patani yang yang saya tunjuk tadi yang besar. Yang ada di, ah ni ah ni. ini boleh dismantle sambung-sambung uh, boleh buka sambung. Jadi itu cara dia orang buat. Eh okay. yang itu ada dalam catatan. Nah, tapi masih lagi saya uh, perlu ingatkan bahawa ini abad ke-16 eh right? maknanya tahun 16 lebih atau uh, tahun 16 lebih dan uh, sudah wujud meriam-meriam begini di alam Melayu lama sebelum tu lagi. Jadi tak tahulah betul ke kita ambil daripada uh, China. Cina. Kan? Uh, dan yang bridge loading tadi tu, uh, yang itu dalam catatan orang uh, Indonesia memang asalnya itu uh, diambil setelah Majapahit berjaya uh, menghalang apa ni uh, serangan kan, daripada Jenghis uh, Khan. Jadi again kita tak pasti dari mana sebenarnya asal asal usul lah orang Melayu ni boleh mencipta senjata api itu. Tapi kemudian improvisasi improvisasi itu memang wujud. Ah, kita cara kita membuat laras, laras orang Melayu ni senjata istinggal tadi itu di dibuat daripada keping besi yang di dibelit-belit. Ya. Maknanya kita tidak tebuk besi sebab tebuk batang besi steel bar boring ataupun tebuk tu itu tak ada di tak tak dijumpai dalam dalam catatan tapi yang ada ialah bagaimana kita melebur besi yang kita tempur untuk kita belik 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 kan sehinggalah ia membentuk silinder yang kemudiannya di luar tu dibuat dalam bentuk biasanya dalam bentuk apa ni lapan segi atau pembulat. Uh, yang itu memang ada. Okey. Uh, cara buatan itu. Uh, dibuat di di Terengganu, uh, di Pahang, uh, kemudian Minangkabau dan juga di tanah Jawa. Uh, kalau tak salah saya dalam YouTube ada ada pun rakaman lama menunjukkan bagaimana cara orang uh, Jawa dulu membelit besi untuk membuat uh, laras ah uh, Jadi yang itu ada, teknologi itu ada. Sebab tu saya katakan improvisasi ada. Ya. Yeah. Dan saya nak sebut di sini bahawa ada satu ketika kita tidak buat uh, flintlock mekanisme itu mekanisme itu kita tak buat tapi kita beli dan kita pasang uh, sebab uh, waktu itu bangkali nak cepat eh, jadi kita tak, tak tak buat walaupun kita beli buat sebenarnya flint uh, apa ni kancing uh, uh, batu api itu tapi ada. Uh, uh, saya dengar dalam satu seminar seorang pembentang yang mengkaji dia kata kilang-kilang uh, uh, pembuatan ini uh, tukang-tukang buatnya lah kalau kita sebut kilang tu banggil besar sangat bunyinya kan kilang-kilang uh, uh, buatan apa ni ni dia beli uh, kemudiannya uh, dipasangkan uh, uh, barrel itu kita buat begitu juga dengan stok ataupun uh, buntut senapang itu buntut uh, istinggali itu kita buat itu daripada kayu kita lah ya. Yeah itu jawapan pada yang soalan yang yeah. ini sebenarnya telah berakumi beberapa jawapan-jawapan so, <laughs> oh, yang, yang ada pada saya ni apa yang, yang, berasaya yang berasaya ya. oh, okay. jadi saya kira so, uh, satu lagi soalan ini mungkin soalan yang, soalan yang terakhir tu lah ya, ya. Yeah. So, so, lagi, soalan bumbu ini berbunyi meriam ini meriam yang hebat, hebat seperti seri petani yang kita lupa buat tang banyak ditemui dan didapati di selatan Uh, siam, siam, Thailand. Siam, siam, Thailand. Bahkan, bahkan mungkin terdapat, terdapat banyak lagi, lagi meriam-meriam lain yang belum ditemui. Pandangan, pandangan doktor, doktor, kenapa wilayah selatan siam, siam ini menjadi pusat, pusat pembuatan? Meriam-meriam tersebut. Okey, yang pertama ya, kalau kita lihat sampai hari ini ada banyak laras juga uh, lela, uh, rentaka di, di bekas wilayah Kedah eh, yang hari ini menjadi sebahagian daripada selatan Thailand lah yang eh, kita fahamlah selepas 1909 Bangkok Treaty perjanjian Bangkok wilayah-wilayah eh, uh, Melayu di utara semenanjung itu eh uh, diberikan kepada uh, Thailand eh dan beberapa negara beberapa negeri lagi eh modalnya di, diletakkan di bawah uh, di bawah British itu, itu selepas Bangkok Treaty. Jadi dengan itu kalau kita lihat um, Banyak laraslah senjata-senjata Kedah dulu, senjata api Kedah dulu dijumpai di uh, kera, Genting kera sebelah pantai barat. Ya? Ada dua tiga laras lagi sekarang ni Ada yang orang buat lawatan saya ingat tempoh hari, ada gambar pun Um, dua tiga laras uh, apa ni meriam lele atau rentaka kalau tak salah saya uh, yang diletakkan uh, menghiasi Wat uh, Wat Buddha di Selatan Thai itu uh, satu yang saya katakanlah susur galuh sejarah itu ya kerana dulu wilayah itu adalah wilayah Melayu uh, di bawah Kedah di pantai uh, barat ni pantai Timur dulu di bawah Langkasuka. Nah, kerajaan Patani besar, kerajaan Langkasuka dulu. Jadi itu sebab kalau kita lihat kerajaan pada waktu itu adalah merupakan kerajaan Melayu yang uh, letaknya di di, di selatan Thailand. Eh, Patani sendiri kan, eh, lepas itu sampai ke Singora, eh, itu semuanya adalah merupakan dulu kerajaan Melayu dan um, banyak berlaku peperangan pada waktu itu. Kalau kita lihat uh, sebelum wujudnya kerajaan Siam itu eh, apa yang dikatakan kerajaan Ayutthaya itu sendiri pun eh, dia dah berperang dengan Burma eh, sekian lama Burma juga menyerang kawasan-kawasan Melayu eh, Phuket dan sebagainya eh, hari ini disebut Phuket lah kalau dulu itu kera kerajaan Melayu eh, Ranung kan eh, itu semua kerajaan Melayu jadi oleh kerana barangkali banyak berlaku peperangan-peperangan di sana eh, sesama sesama kerajaan Asia Tenggara ni sebelum datangnya penjajah daripada barat. Penjajah daripada barat datang pun uh, tumpang sama berperang di situ. Jadi sebab itulah banyak senjata dijumpai di sana. Eh? Banyak senjata dijumpai di sana. Termasuklah senjata-senjata api. Eh? Ya, uh, itu jawapan kepada soalan tadi lah kalau tanya kenapa banyak senjata dijumpai di sana. Baik, baik. Terima kasih, Terima kasih banyak, Wei Prof. Saya, Prof. Dengan jawab pada ulasan, ulasan yang ulasan terakhir itu. tadi bakal tirai program bicara eksklusif kita pada pagi ini bakal dilabuhkan. Rakaman penghargaan dan terima kasih kepada seluruh penonton-penonton yang bersama-sama kita pada pagi ini dan khususnya kepada Yang Berbahagia Profesor Dr Abdul Muati selaku panel yang telah sudi bersama-sama berkongsi uh, maklumat dan ilmu kepada kita semua bagi pihak kru penerbitan, saya sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang menjayakan program ini pada pagi ini sehingga kita berjumpa lagi untuk sesi-sesi berikutnya. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.